Kalau saya nak fame, baik saya menyanyi balik kot. Misi pada hari ini, of course, untuk saya tuntut cipta. Dan sebenarnya tidak lebih daripada meminta pengakuan daripada pihak sana, iaitu pihak penyanyi, Naim Daniel, untuk mengaku bahawa sememangnya lagu ini hak cipta bersama. Dan saya memang ingin pembersihan terhadap nama saya yang sebelum ini telah pun dikecam tu. Saya tahu isu tu akan timbul sebab mulut orang dia suka judge apa yang kita buat kan. Tapi sebenarnya saya buat ni berperingkat. Kalau saya start daripada saya ajak jumpa lagi tapi tak jalan, penyanyi tak tampilkan diri. Yang kedua, saya cuba buka mulut, penyanyi claim isu dah selesai sedangkan tak selesai pun isu hak cipta. Yang selesai hanyalah video yang interview yang tular tu. Dan yang ketiga, barulah saya ambil step PC ni. Dan PC pun bukannya boleh dibuat dalam masa satu hari. I have to jumpa lawyer, jumpa NGO yang akan guide saya macam mana cara untuk fight saya punya hak cipta. Saya nak royalty lah, saya nak apalah. Padahal saya dulu memang betul saya menyanyi, tapi sekarang saya dah berhenti dah. Saya dah fokus dengan hidup saya yang baru kerana penghijrahan saya. Jadi saya pun kalau saya nak famous, ada orang cakap saya nak fame. Kalau saya nak fame, baik saya menyanyi balik kot. Kan, saya buat cover ke dekat Instagram. Tapi kat Instagram saya pun susah cari muka saya. Saya memang tak upload gambar saya. And then itu satu tuduhan yang mengikut emosi netizen lah. Mungkin diorang pun tak tahu cerita sebenar, saya tak salahkan. Dan yang paling teruk, saya rasa bila orang kaitkan dengan agama saya lah. Bila orang kata saya penunggang agama, saya ni acah-acah alim, tudung je labuh tapi mulut apa semua, just because saya bagi tahu benda yang betul. Jadi saya rasa saya perlukan satu pembersihan nama lah di situ. Tempoh pihak saya beri kepada pihak penyanyi adalah selama seminggu lah untuk dia tampil, buat pengakuan secara publik. Dan juga pihak kami berlapang dada lah kalau nak berjumpa untuk bincang dan sebagainya. Bincang lebih detail.